Penahanan tiga individu termasuk pemimpin kanan Parti Warisan Sabah berkaitan siasatan penyelewengan dana hampir 180 juta ringgit di negeri itu tidak wajar disifatkan sebagai bermotifkan politik. Menteri Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata, beliau yakin Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM menjalankan tugas dengan telus tanpa campur tangan pihak luar atau dipengaruhi mana-mana parti politik. Beliau mengulas laporan media berhubung penahanan tiga individu berkenaan yang dikatakan bersekongkol dengan 10 syarikat untuk menyeleweng dana projek kebajikan rakyat miskin. Menurutnya lagi, beliau tidak mengenali syarikat yang terlibat dalam siasatan itu. Ini memandangkan kes tersebut berlaku pada tahun 2009 sebelum beliau dilantik sebagai menteri bertanggungjawab pada 2015. Bila dia tangkap, tidak ada kena-mengena dengan politik. Ya? Bukan ada kena-mengena dengan politik. Ada orang UMNO pun, ada yang kena tangkap. Ada orang dari dalam kerajaan pun pernah kena tangkap. Ada kaki tangan kerajaan pun kena tangkap. Jadi jangan bila kaki tangan kerajaan ataupun ahli politik BN kena tahan, dia kata, oh, itu betul dia tu. Betul dia tu, cara dia tu. Tapi itu mana mereka puji pula SPRM. Tapi bila kena kat dia orang, oh itu politik. Tak boleh lah, dia kena fair lah maknanya. Because SPRM ataupun polis ni, dia tak ada kena-mengena dengan politik. Datuk Seri Ismail turut mengesahkan SPRM telah mengambil beberapa dokumen berkaitan di kementeriannya.